kita tengok sekarang ni dah viral kan, apa ni, tentang isu motosikal kecil tapi berkuasa besar yang laju kan. Yang ada setengah pihak mengatakan ia tak selamat. So bagaimana pendapat doktor? Okey, dia macam ni akhirnya sama ada motor tu besar ke kecil ke, berkuasa tinggi ke, berkuasa rendah ke, bila kita hadapi situasi yang luar kawalan. Jadi itu isunya sebenarnya. Jadi bila kalau kita ambil secara objektif, kalau ia mampu melebihi had laju lah kata 110 km sejam. Jadi motor kecil, motor besar pun tetap 110 juga. Tapi apakah ia lagi berbahaya jika motor kecil itu boleh capai kelajuan itu berbanding dengan motor besar? Jadi pada pendapat saya macam ni, kalau motor berkuasa kecil tu tidak dilengkapi radar aids, itu mungkin dia akan mengurangkan kepekaan penunggangan. Jadi motor-motor besar ni dia datang dengan rider aids, dengan ABS, dengan traction control, dengan GPS system. Jadi ini semua memberi kepekaan kepada rider tu untuk memberi input yang lebih tepat apabila keadaan berlaku dan berubah. Jadi kalau motor-motor kecil ni dilengkapi dengan ABS, dengan traction control, sama saja. Jadi bila yang jadi masalah ni ialah bila sama ada motor kecil atau motor besar, terutamanya motor kecil, ialah motor kecil ni murah dan biasanya orang bila beli barang murah, dia akan banzai. Dia akan tak hargai, dia akan, bukan saya kata kalau beli superbike, dia tak buat laju, dia tak buat gila-gila, ada juga macam tu. Tapi penghargaan, value terhadap cara tunggangan tu mungkin kurang. Sebab ni kecil, murah, jadi kita boleh banzai berbanding dengan yang mahal dan yang berkuasa. Itu pendapat saya. Dah jadi macam satu trend, dia beli motor standard, lepas tu dia pergi tukar ECU, tukar exhaust untuk meningkatkan kuasa kan. Motor, padahal motor dia dah berkuasa sebenarnya, cukup lah kan. Betul. Tapi keperluan untuk buat semua tu untuk mencapai kelajuan, maknanya adakah itu perlu dalam kehidupan seorang biker sebenarnya? Okay, this is a very complex question. Okay, jadi bila kita tengok sesuatu model yang laris, kadang-kadang jawapan dia kenapa kau beli model ni? Kerana ada banyak aksesori untuk dimodified. Jadi bila kita faham tentang kehidupan seorang bikers ni adalah freedom. Freedom daripada termaktub mengikut sesuatu aliran. Jadi kita bebas untuk melakukan apa yang kita nak dalam hidup ni, terutama bila menunggang. Jadi kita mesti unik, kita mesti orang kata kalau boleh exotic. Kalau kita boleh, kita ada individuality sendiri. Jadi bila modified motor ni memberi satu kepuasan, iaitu aku telah mencipta identiti aku sendiri. Tapi bila kita kata tentang fungsinya, kalau kita memodify dengan tak ada ilmu, kemungkinan banyak kali you miss the mark. Maksudnya modify itu sia-sia atau lebih memudaratkan. Tapi kenapa ada orang nak juga modify? Mungkin kerana ciri-ciri tertentu, cara tunggangannya mungkin dia boleh sesuaikan dengan lebih baik jika dia pakai alat ini atau bila dia tukar setting macam tu. Jadi kalau kita fikir pun, motor-motor yang sampai di production yang dijual pun ada sedikit adjustability. Dan juga bila kita tukar, saya ambil senang lah, macam lever boleh adjust. Mungkin jari dia pendek, mungkin jari dia panjang, dia boleh adjust. Mungkin badan kita berat, mungkin badan kita ringan, jadi kita boleh adjust suspension. Jadi daripada segi fungsi, saya rasa kalau ada keperluan supaya tunggangannya lebih selesa, lebih stabil, saya rasa itu patut. Tapi ada juga orang yang membuat kerana modifikasi kerana untuk rasa lain, rasa unik. Seperti mungkin kalau perempuan pakai makeup, kan, adakah perlu, adakah tidak, mungkin untuk dia rasa better and self confidence. Saya rasa itu dua-dua valid. Tapi bila fungsinya gagal dan dibuat modifikasi secara melulu dan tidak berpandukan ilmu atau teknik, maka pada saya itu tak bagus. Okey doktor, kita pun pernah tengok kan ada segolongan bikers yang modified motor, buka brake belakang contohnya kan. Itu macam kata suicide mission kan, maknanya dia macam bunuh diri. Macam mana doktor? Okey, kadang-kadang kita tengok apa sebab dia orang buat semua ni kan. Jadi bila kita tengok ikon untuk
sukan motor lah. Of course GP, of course racetrack activity, of course macam World Superbike kan, of course track days. Jadi kebanyakan saya faham, saya bikers kan, kadang-kadang kita punya pengaruh ni kita tercakup kita mencedok, okey, daripada kita nampak, kita dengar, kita lihat kan apa yang berlaku dekat track. Tapi adakah perkara-perkara seperti cabut belakang ni apa semua, adakah dia sesuai okey di jalan raya? Jadi kebanyakan ni adalah pengaruh untuk kita rasa kita sebahagian daripada tim ni atau aktiviti tu, ekstrim yang ni. Jadi pada saya, jika untuk membuat modifikasi begitu tapi dibuat pada keadaan yang betul. Cabut brake belakang, mungkin you nak main drag lah kata, tak pakai brake belakang. Okey, pergilah race dekat drag strip kan. Tapi bila kat jalan raya, pakailah balik kan. Jadi ini semua adalah pengaruh kan. Tapi pengaruh ni mesti ada kita directkan kepada konteks dan situasi dan lokasi yang betul. Saya macam ni lah. Motor adalah satu mesin yang dicipta oleh engineer kan, dan dia cipta dengan menggunakan formula, dan cara untuk mengendalikannya adalah tertakluk kepada SOP dan prosedur. Jadi kita tak boleh bawa motor tu ikut sesuka hati kita, dia ada cara dia. Kalau kita bawa motor, tak sama dengan cara kita memasak kan, sebab mesinnya lain. Jadi manakah SOP tunggangan tu? Jadi kita sebetulnya kita kena buat research lah kan. Kenapa kena pakai clutch, macam mana pakai throttle, adakah kita pakai brake depan atau brake belakang kan. Jadi dekat situ kita mesti tahu setiap fungsi, dan bila kita tahu setiap fungsi, baru kita boleh gunakan fungsi itu dengan seperti yang didesign. Dan bila kita tahu macam mana nak gunakan seperti yang dia designkan, baru kita boleh sesuaikan dengan cara kita memutuskan, supaya kita boleh lebih stabil, lebih lancar, lebih seronok. Sebab bila kita dah tak takut atas motor tu dan keras, kita lebih relax dan kita boleh nampak kiri kanan, angin di rambut, dan kita menjadi rider yang sebenar, a true rider. Itu sebenarnya.